Hi guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So sebelum ni kita dah pernah unboxing Vivo Y29 dan Vivo Y29t. Jadi hari ni kita nak unboxing lah Vivo Y29s yang baru ni. Sebab untuk phone 5G sebelum ni kan, biasanya harga dia akan sekitar 800 sampai 1000 lebih. Tapi kali ni Vivo ni memang baik hati. Sebab dia offer phone 5G tu dengan harga 699 aja. So kalau korang adalah peminat Vivo lepas tu nak cari phone 5G yang lebih mampu milik, mungkin ini adalah phone Vivo yang sesuai untuk korang. Jadi jom kita tengok apa yang ada dekat dalam Vivo Y29s ini. So masa buka tu korang akan dapat phone, casing, user manual dan warranty card, kabel Type-C, charger 3 pin 15W dan SIM ejector tools. So untuk rekaan phone, rekaan kamera dia memang sebiji macam Vivo Y04. Lepas tu design dia pun nampak premium dan tak rasa murah. Jadi masa pegang phone ni memang rasa sedap sebab phone ni dia tak rasa berat walaupun dia ada bateri yang sangat besar. Kalau korang terkejut buruk lepas tu phone ni jatuh sikit-sikit pun tak ada masalah juga sebab phone ni dia ada features tahan lasak dan tahan air. Cuma korang janganlah nak test power, nak campak dia daripada tingkat 2 ke tingkat 3 tu sebab phone ni dia masih akan hancur lagi dan dia bukannya telefon Nokia 3310. Kat sebelah kanan ada volume, power dan fingerprint scanner. Kat bawah pula ada mic, USB-C dan 3.5mm audio jack. Kat sebelah kiri ada SIM slot dan memory card. Lepas tu dia support 2 nano SIM dan 1 memory card. Kat atas pula ada satu speaker. Bergerak ke bahagian depan, phone ni didatangkan dengan skrin bersaiz 6.74 inci support refresh rate 90Hz. Jadi nak gunakan dia untuk layan movie ke scroll social media tu, skrin dia memang rasa smooth dan nampak terang. Cuma yang sayangnya phone ni dia guna mono speaker dan bukannya dual speaker. Tapi phone ni dia masih support audio booster yang boleh kuatkan volume sehingga 200%. Untuk UI dia pula, phone ni didatangkan dengan FunTouch OS 15 based on Android 15. Jadi untuk interface dia, ikon dia memang nampak clean, simple dan boleh download latest bank apps. Dan untuk features yang lain pula, phone ni dia masih support smart mirroring, OTG pen drive dan ultra game mode. Cuma yang sayangnya phone ni dia masih tak support features NFC. Tapi korang still boleh buat payment guna QR Pay macam guna Touch and Go e-wallet. Untuk bateri dia pula, phone ni didatangkan dengan bateri sebesar 5500 mAh. Jadi untuk kegunaan harian kan, biasanya bateri dia boleh tahan dalam sehari lebih. Cuma yang sayangnya phone ni dia support fast charging 15W yang masih kira slow lagi. Tapi kalau kita compare dengan Infinix Hot 60 5G kan, charging dia masih kira acceptable lagi. Sebab perbezaan dia cuma beza 3W aja. Untuk chipset dia pula, phone ni didatangkan dengan chipset Dimensity 6300 5G. So untuk performance harian kan, performance dia masih kira cukup laju lagi sebab dia ada memory dan RAM yang sangat besar. Cuma gaming experience dia korang akan rasa kurang sikit kalau compare dengan phone Infinix dan Tecno. Sebab memory dia adalah jenis yang eMMC dan kadang-kadang tu korang akan rasa spike sikit. Untuk kamera dia pula, phone ni didatangkan dengan kamera 50MP untuk main kamera dan 5MP untuk kamera depan. Jadi setakat nak gunakan dia untuk ambil gambar WhatsApp ke send dokumen tu, gambar dia masih nampak details lagi kalau kita ambil dekat tempat yang terang. Cuma yang sayangnya phone ni dia masih tak ada features dual video macam phone Infinix dan Tecno. Tapi setakat nak ambil gambar kerja harian dan selfie tu, kamera dia masih kira cukup okey lagi dan sesuai lah untuk kita share gambar dekat social media itu. So overall berbaloi ke phone ni? Bagi saya kalau korang nak compare dengan phone Infinix dan Tecno tu, specs dia memang rasa kurang sedap sikit. Sebab phone ni dia tak ada features NFC dan tak ada dual speaker. Tapi kalau kita tak compare dengan brand yang lain, lepas tu nak ada performance yang laju dan ada bateri yang besar, phone ni masih kira berbaloi lagi. Sebab biasanya dengan harga bajet macam ni kan, memang jaranglah Vivo akan offer phone 5G yang ada memory yang besar dekat harga bajet sebegini. So kalau korang tak nak invest duit yang banyak lepas tu nak brand yang reliable, mungkin korang pun boleh masukkan dia dalam list korang. So korang rasa macam mana? Adakah phone ni berbaloi atau tidak? Sila komen dan share sikit apa pendapat korang tentang phone ni. So kalau korang berminat untuk beli phone ni, aku dah sharekan link dia dekat bawah description sana. Dan coming soon saya pun akan review phone budget daripada brand lain. So kalau korang nak tahu apa phone yang best, jangan lupa like dan follow channel ni. So I rasa itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.